Como carne já, cara. Pero, ya, amo. I got supplies. I need a scope. Nama lengkap. Ayah. Oh, join. Watch out. Watch out. Hey, rato, Kalia. Kalia, Kalia. Kalia pun boleh. Watch out. Bapak main lah. Bapak. Aduh. Auto shoot dia punya kill. Ni berasan. Inilah seorang lagi kita boleh recruit dalam team kita. Dia yeah, punya tapping mantap. Tapping lagi power daripada kau mah. Kalau kau tengah tengok live lagi power dia. Main lebih power daripada main lagi. Lagi power main lagi boleh. Laju je. Tu dia tembak. Dah lah tembak non stop. Bapak dia. Memang dah diserap lah, boleh masuk dalam. Ada fire bawah ni. Tangannya di atas, ngeset kalian. Apa dia cakap ngeset? Mister. Oh ngeset. Wait, peluru habis pula. Peluru habis. Dah kena burst. Saya bayar aku tak. M4 burst siap. Macam hitam saya terkena. Dan asyik terkoda tu. Kau dah tak masuk room malam kali. Ika tu kau tak bagi ID pass. Mana lah bila siapa. Bila Evee minta dekat siapa nama lelaki tu. Mail. Mail lah dekat live. Dia bagi Evee cun-cun. Dan dia bagi Evee tu terus fly. Evee dah try nak masuk. Terus fly. Tengah tengok live dia. Boy. Dua squad, kejar. Menang tak? Apa Tempo soalan? Tempo squad dah semalam. Oh ya, yeah. Nasib baik kita orang tak masuk. Budak eh. Ni, Arof. Apa kita cakap ni? Bas. Apa no Evee apa? No Evee Anna? Masa gelap? Eh, gelap. Ui, mantap lah. Mana? Tak kena pun. Ya. Atas. Atas kan. Makalah backup tu. Maksudnya saya jalan tadi. Ui ramai gila. Eh. Maaf. Kat atas. Watch out! Buat ke? Ada tirai dah? Sekejap, saya nak angkat L. Angkat L. Bodoh bot. Ni bot. Iya, iya. Azwan, kenapa? Dia kena tembak, dia kena tembak. Cepat macam tu. Dia rasa dah lompat. Dia ada pusing-pusing tadi. Dia rasa macam mana. Ada ke? Dia bodoh tembak orang ke? Watch out! Ih, banyak si ngeteng tu. Dia kena headshot tu.
Memang dia tak nak keluar. Ada ball. Giga-giga pelotak. Evee gaming eh? Iya, kenapa Zack ni? Eh, ada stack. Buat. Eh, sakit bongok bot ni tembak kepala otak dia. Terkejut aku. Sakit lah tembak ni. Tak ada skop tinggi ke? Boleh bunuh tu ni. Red dot belakang. Red dot belakang. Eh, bongok. Terkejut aku. Tibet. Tibet. Watch out. Nak kiri kanan tembak ni. Tak boleh ambil. Yalah, Evee nak atas. Bye. Cepat dia tu. Dia tu. Evee nak buat macam mana kan? Makan dulu. Walau kedatang kita terpisah macam tiba-tiba yang Prank of the year. Duduk dulu, bos. Dia tembak camper dekat ni? Tepi rumah. Tepi. Masa setengah. Dekat situ lagi ke? Watch out! Dalam mana? Ih, kenapa? Nok pula geng. Mana snack kepala orang ni? Dia dah nok seorang tu tak? Rata. Prank of the year ni, boss. Ada lawan kah? Ada lawan kah? Prank of Euro on siap, betul? Hey, Euro on siap orang-orang! Oh. Aduh, ore. Sumpah. Aku tak dengar bunyi. Eh, ni bot. Alah, dua orang pula. Dua-dua peron. Kau tak, dia memang peron lah dua orang ni. Awak sini jap. Dia peron. Depan ni. Watch out. Ni. Watch out. Ada seorang lagi. Seorang lagi peron. Ya, tak nampak. Terkejut aku. Maybe dia suat dia tak pakai. Malas. Nak belajar aku tak pakai. Malas jago. Haa tu. Abu. Kenapa? Terus seorang lagi kat atas. Atas ada. Apa tu? Buat sekarang pakai item critical. Critical eh? Gila lah. Korang kena tengok tu, cerita Dead Note tu best tu. Ya, yeah. Nantilah tengok. Haa. Dia cerita pasal seorang ni. Seorang pelajar Jepun. Bukan, seorang pelajar terpandai kat Jepun. Uh-huh. Dia dapat buku yang boleh dia tulis. Kalau dia tulis orang tu mati. Tahu. Dia tahu pasal Death Note tapi tak tahu, tak pernah tengok. Nanti dia bunuh semua orang jahat. Kenapa dah tengok cerita You Like April? April tak? April. Kita apa? Your life. Your life in April. Kan dekat TikTok banyak. Tak ada tengok pun. Ya Allah, kat TikTok ramai orang cakap pasal Your Life in April. Bapaklah. Yang lagu, channel lagu tu? Hai, lupa lah.
I got supplies. Saya naik KM, saya tak suka M7. Evee tahu tak, kan ramai tu kan, Evee tahu apa dia buat? Apa? Ramai-ramai dia tak suka pergi pergi bandar yang dia tak power budak ubat. Watch out! Gila lu gila, sumpah. Drama apa? Yang tu lah, drama tu. Tiba-tiba. Yang tu lah. Bukannya. Drama? Pasal ramai-ramai yang pergi bagi ayam. Nah, pergi bagi ayam. Kau lompat macam hero. Dengan drama.